Si Jurulatih Kedah Aidil Syarin adalah untuk mengukuhkan kestabilan dalam faktor keserasian antara pemain tempatan dan pemain import pasukan. Menurut beliau, pemain-pemainnya kini berada di landasan terbaik bagi mengharungi saingan Liga Malaysia yang masih panjang perjalanannya. I think satu preparation yang baik. Kita doesn't matter siapa yang kita face because important is kita have to keep our momentum, match fitness and also our objective what we want to do against JDT and also cup game against Selangor United. So that's why kita main similar team of style, you know. So alhamdulillah the boys give everything. They work very hard. Menurut beliau lagi, potensi pemain-pemain importnya kini menunjukkan prestasi yang positif. Skuad Helang Merah mencatatkan 3 kemenangan dalam perlawanan persahabatan jelajah Lembah Kelang yang bermula dari 16 hingga 22 Mac 2019. Selepas ini, Kedah bakal menerima kunjungan Johor Darul Takzim JDT dalam saingan Liga Super Malaysia pada 29 Mac ini. Sementara itu, Kapten Skuad Helang Merah Badrul Bakhtiar berkata kehadiran jurulatih kelahiran Singapura itu tampak berbeza buat pasukan Kedah dari segi corak permainan. Keserasian kami pada setakat ini bagi saya masih lagi dalam proses dan kami akan tingkatkan lagi prestasi kami semasa training dan yang lebih penting semasa hari game. Manakala menurut penyerang baharu Kedah, N. Tanabalan berkata saingan tampak sukar dalam merebut kesebelasan utama dalam skuad Helang Merah untuk menyaingi penyerang-penyerang import Kedah yang sedia ada. Kini masa ini saya kena comeback balik untuk dengan tim Kedah dan Coach Aidil pun tengah tolong saya main, bagi saya main 20 minit, 30 minit bagi saya main untuk bagi fit balik dan mungkin saya akan main balik 90 minit. Menurut pemain import baharu Jonathan Jesus Bowman, bermain dalam keadaan cuaca panas adalah satu cabaran baharu buat beliau dan kini beliau dalam proses menyesuaikan diri dengan cuaca di Malaysia. I feel very well because we do it very well this 3 game. For try to win the game in the league against JDT.